بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رني كتاب برتمو ساسي عبرة القرآن Kita telah sampai ke surah Al-Ghashiyah pada hari ini. Sebelum kita berbincang, kita bacakan sedikit yaitu bahagian ataupun potongan pertama daripada surah Al-Ghashiyah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataaka hadithul ghashiyah? وجوه يومئذ خاشعه عامله ناصبه تصلى نارا حاميه تسقى من عين انيه ليس لهم طعام الا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمه لسعيها راضيه في جنه عاليه لا تسمع فيها لاغيه فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة صدق الله العظيم Surah Al-Ghashiyah ini adalah surah yang kita baca hampir setiap minggu terutamanya dalam salat Jumaat pada rakaat yang pertama kita membaca surah Al-Ghashiyah. Jadi apakah sebenarnya makna dan juga uh, istifadah ataupun manfaat yang boleh kita ambil daripada surah Al-Ghashiyah ini? Kalau kita lihat penamaan Al-Ghashiyah itu diambil daripada ayat pertama iaitu Al-Ghashiyah. Al-Ghashiyah itu maksudnya yang uh, yang tertutup. Okay, apa yang tertutup sebenarnya? Dia sebenarnya sedang merujuk kepada keadaan pada hari kiamat nanti. Jadi dalam bahagian awal surah ini dua dua keadaan Allah Subhanahu Wa Taala sedang menggambarkan kepada kita pertama Kehidupan orang yang kita kata di dunia ini dia tidak mentaati perintah Allah, dia lalai akan perintah-perintah Allah, melakukan perkara-perkara yang dilarang ataupun dia ingkar, kufur terhadap Allah maka balasannya adalah neraka Allah. Tempat tinggal mana kita boleh gambarkan bagaimana agaknya keadaan tempat tinggal kita kalau di dunia ini sebegini rupa so kita cuba gambarkan. Bahagian kedua pula, Allah menggambarkan kehidupan dalam syurga. Mereka orang yang uh, dalam kehidupan ini, mentaati perintah Allah, melakukan perkara-perkara yang disuruh oleh Allah, membuat kebaikan dan tidak uh, melakukan kezaliman. Maka Allah menggambarkan uh, keadaan hidupnya nanti di akhirat. Dan itulah keadaan hidup yang kita cuba dapatkan di dunia ini. Nanti kita lihat apakah ciri-cirinya dan ia juga akan dikecapi oleh orang yang senantiasa memikir-mikirkan akan ciptaan Allah, memikir-mikirkan akan dirinya seperti mana nanti bahagian kedua ciri-ciri orang yang mendapat uh, ganjaran yang Allah janjikan ini. Jadi bahagian yang pertama pada ayat pertama hinggalah ayat yang ke-7 ini cerita tentang keadaan dalam tempat tinggal di neraka. Selalunya kalau kita lihat dalam Al-Quran, ada kalanya banyak kali Allah menceritakan syurga dulu. Al-Bashir, Bashir, berita gembira dulu. Barulah kemudian Al nazir peringatan. Banyaklah tempat. Tapi dalam surah ini diterbalikkan cerita peringatan dahulu. Eh? Jadi Allah mengatakan, Hal ataka hadithul ghashiyah Suatu pertanyaan. Tidakkah ataupun apakah kamu tahu keadaan nanti Al-Ghashiyah. Al-Ghashiyah ini nama lain bagi hari kiamat. Di mana uh, dalam ayat-ayat yang lain disebutkan pada hari kiamat nanti orang seperti kehilangan akal, tertutup akal fikirannya, dah tak boleh fikirlah kerana uh, kebuntuan. Kan dalam surah uh, yang lain Allah sebutkan kan uh, ketika berlakunya hari kiamat itu Yawma tarawnaha tadhhalu kull murdi'atin amma arda'at wa tad'u kull dhati hamlin hamlaha. Pada hari kiamat nanti, orang yang sedang menyusukan akan melepaskan anak dah tidak indahkan lagi bayi yang disusukan. Dan orang yang sedang uh, mengandung itu akan terlahirkan anak pada masa itu juga kerana uh, keadaannya uh, kita kata huru-hara pada hari tersebut. Jadi pada Allah bertanya ini bukanlah kerana Allah tidak tahu Allah nak memberitahu kepada kita jadi uh, pertanyaan adakah boleh juga diterjemahkan kepada apakah kamu tahu kan okay. jadi Allah menggambarkan pada hari tersebut wujuhun yawma idzin ah. pada hari itu muka orang-orang yang ingkar kepada Allah ini takut Allah mengenakan muka kerana muka is a representative ataupun wakil. Kalau kita lihat muka orang tu, kalau dia gembira kita nampak pada mukanya. Kalau dia sedih pun nampak pada mukanya. Kalau dia takut pun nampak pada mukanya. Dan kalau dia dalam menghadapi sesuatu perkara yang uh, malu, hina pun nampak pada mukanya. Jadi Allah kata pada hari tersebut, muka sebahagian wajah itu akan merasa takut dan terhina kerana dia tahu apa yang dahulu dia lakukan dia tahu bahawa Allah akan sedang menghisap menceritakan apa dahulu yang telah dilakukan, so, dia sedang diadili maka dia malulah orang tahu kesilapan dan kesalahan yang dilakukan ayat ketiga amilatun nasibah iaitu uh, yang pernah bekerja lelah dahulu jadi dahulu dia berusaha bekerja tetapi tidak contohnya berusaha mendapatkan kekayaan tetapi tidak melakukan salat sebagai contoh, ataupun tidak mengindahkan halal dan haram tidak mengindahkan sama ada dia menzalimi orang lain ataupun tidak itu tidak difikirkan, hanya dia bersusah payah untuk mengumpulkan harta dan sebagainya, maka hari di akhirat nanti dia akan menyesal kerana lawanannya nanti di syurga, ayat yang kedua dia merasa Uh, orang yang beriman dan baik itu dia akan merasa puas hati dengan apa yang dilakukan dahulu. Nanti ini potongan yang kedua kita lihat. Jadi uh, ayat ketiga ini merujuk kepada amalannya di dunia lagi ataupun memang pada hari tersebut dia susah kerana hidup dalam keadaan yang payah ada dimasukkan ke dalam api neraka. Cuba bayangkan kalau kita rumah kita terbakar panas mana kita selesa duduk tentunya kita apa dipanggil kita tidak dapat duduk dengan selesa lah. Bukan itu sahaja. Tasla naran hamia. Dia dimasukkan ke dalam api yang panas, sangat panas. Ini sebagai gambaran. Tentunya kita tidak dapat menggambarkan yang betul-betul kerana Rasulullah mengatakan kalau Uh, Syurga dan neraka itu tidak pernah dilihat. Ma'ainun ra'at tidak ada mata yang pernah melihat. Ma'uzunun uh, samiat tidak pernah telinga mendengar. Uh, maknanya kita tak boleh macam mana pun kita bayangkan tak akan sama. Okay? Jadi itu gambaran. Cuba kita bayangkan kalau kita hidup dalam kepanasan. Kan? Bukan itu sahaja dalam kehausan. Tusqa min ainin ania. Ania itu air yang sangat panas. Dahlah haus, kepanasan Minum pula air yang sedang menggelegak panas Cuba bayangkan tengah, Kalau makan kan benda yang pedas Mesti cari air yang sejuk untuk menunjukkan badan Tapi kalau dah panas Minum lagi panas Makin bertambahlah kepanasan Jadi itu gambaran nanti hidup di akhirat nanti Bagi orang yang uh, melanggar Ataupun ingkar akan Allah SWT Bukan hanya minum air panas Allah kata Laisalahum ta'amun illa min dhari' tak ada makanan kecuali makanan uh, yang uh, duri ini adalah buah yang berduri yang kita tak akan makan dan tak ada siapa pun yang akan makan tapi kerana sangat laparnya dan juga sedang kepanasan mungkin anggapannya dengan memakan buah duri ini dapatlah mengurangkan kepanasan dan kesakitan tapi Allah mengatakan la yusminu wa la yughni minhu tidak dapat menghilangkan lapar tadi dan tidak dapat menggemukkan tidak ada zat jadi itu keadaan orang yang uh, tersiksa hidup uh, dalam rumah neraka itu kan? jadi kita berusaha di hari ini rumah kita kita sejukkan kita pastikan tak panas makanan semua yang baik kerana kita nak mengelakkan daripada hidup dalam keadaan yang ini jadi Allah memberikan suatu gambaran Nanti kalau tidak melakukan amal saleh di sini inilah tempat tinggal kita nanti. Jadi lawanannya. Jadi bila kita baca ayat 1 hingga ke 7 ini kita seolah-olah inilah kali pertama kita mendengar cerita tentang api neraka. Kita takut dalam hati kita. Mudah-mudahan Allah menjauhkan kita. So ini namanya kita uh, mentadabbur ayat-ayat agar kita uh, dapat mengelakkan daripada melaku, menjadi orang yang termasuk dalam galangan ini dan kita berdoa kepada Allah tidak tergolong dalam golongan ahli neraka. Kemudian potongan seterusnya bila kita baca kita kena senyum. Inilah masanya untuk kita apa uh, mengimpikan untuk kita bermimpi impi-impi yang indah. Jadi Allah mengatakan wujuhun yauma idzin na'imah. Ada wajah yang pada hari tersebut merasakan kenikmatan dan berseri-seri menampak mukanya dia sedang dalam kenikmatan maknanya orang yang kita gambarkan mungkin tinggal di rumah yang besar full aircon kemudian semua ada apa sungai dan sebagainya dia hidup dalam keadaan yang penuh dengan kesenangan dan kenikmatan jadi Allah kata li sa'iha kerana usahanya dahulu itu dia redai ataupun dia bergembira dengan amalan yang telah dilakukan dahulu. Maknanya dia berpuas hati dahulu bersusah-susah menjaga salatnya walaupun sibuk mengerjakan apa, puasa walaupun susah kan menjaga hukum-hukum Allah membantu orang lain memberi makan tanpa mengharapkan balasan ada orang yang susah dibantu. Jadi ini adalah amalan-amalan orang-orang yang saleh yang akan diberikan syurga oleh Allah. Dia Allah menggambarkan dia hidup dalam penuh kenikmatan, tergambar melalui wajahnya berbanding orang yang hidup dalam neraka tadi, wajahnya dalam kehinaan. Jadi Allah kata fi jannatin 'aliyah dia tinggal dalam syurga yang tinggi ataupun uh, tinggal dalam tempat yang tinggi. Cuba gambarkan. Uh, tinggi ini ada beberapa maksud dalam tafsir. Tinggi memang literally tinggi. Tinggi bila masuk, dia elevated, tinggi, naik ataupun tinggi merujuk kepada kemuliaan. Dia dimuliakan. Jadi kita letakkan bersamalah. Dia tinggal di dalam syurga yang tinggi dan penuh kemuliaan. Kan? Biasanya kita gambarkan kalau di dunia ini rumah yang di atas bukit tu lagi mahal. Kan? Kondominium ke atas bukit lagi tinggi lagi mahal. Jadi kita gambarkan begitulah. Dan dalam hadis Nabi SAW, Nabi mengatakan uh, orang yang banyak membaca Al-Quran dan mahir dalam baca Al-Quran itu akan dalam syurga dia akan diberikan uh, peluang naiklah ke atas Uh, tingkatan yang paling tinggi dalam syurga mengikut kadar bacaan al-Quran dahulu di dunia kan iqra wartaqi warattil kama kunta tartilu fid dunya fa inna akhir manzilatak 'inda akhir ayatin taqra'uha kan naiklah uh, ke dalam syurga yang paling tinggi mengikut kadar hafalan ataupun bacaan al-Quran dahulu jadi ini adalah gambaran dalam syurga bagi orang yang baik, orang yang saleh yang taati perintah Allah Subhanahu wa taala. Bukan itu sahaja. la tasma'u fiha laghiah. Dalam rumah di syurga tak ada perkataan-perkataan yang tak bermanfaat. Tak ada perkataan yang laghiah. Laghiah tu sia-sia ataupun lagha tak ada manfaat. Jadi orang, orang kata bukan hanya tak bermanfaat saja apatah lagi pergaduhan ataupun orang yang meninggi suara ataupun ada ketidak apa kesefahaman tak berlaku semuanya dalam aman damai duduk berhadap-hadapan berbual-bual makan dan sebagainya dalam penuh kenikmatan dan itulah yang kita impikan dan inginkan dalam kehidupan rumah tangga kita di dunia ini. Jadi apa yang kita baca ini kita cuba amalkan di dunia dan nanti insya-Allah akan dapat juga di akhirat nanti. Tetapi dengan uh, syarat maknanya ada persyaratan-persyaratan uh, yang Allah uh, ingin kita lakukan. Okay, kita teruskan baca tentang syurga ini menarik ayat-ayatnya. Bukan hanya tinggi ada fiha ainun jariah dalamnya ada air mata yang mengalir ada uh, fountain original yang apa ada kita kata uh, air air daripada bumi yang keluar yang fresh yang boleh apa diminum dalam dalam rumah sendiri bukan itu saja fiha sururun marfuah ada sururun daripada jamak sarir sarir ni katil ataupun tempat duduk manat adanya sofa ataupun katil-katil yang empuk, marfu'ah yang ditinggikan, kat terapung, wa akwabun mauduah dan juga bejana ataupun gelas-gelas tempat minum air yang telah tersedia. Ada ulama kata disediakan mengikut kadar sukatan dan keinginan peminum tadi. Uh, isinya, uh, rasanya, temperaturnya, semualah uh, apa ni memang memenuhi cita rasa uh, uh, penduduk syurga tadi. Dan ada wanamariku masfufah dan bantal-bantal yang tersusun, ada cushion-cushion. Wa -cushion. zarabiyu mabthuthah dan ada kapet ataupun permaidani yang terbentang yang tebal yang cantik kan Zarabiyu ni ada perkataan uh, sama root word ataupun asal perkataan arza negeri Azerbaijan jadi negeri Azerbaijan ni terkenal dengan negeri yang menghasilkan uh, apa handmade carpet yang menarik dan apa uh, berkualiti tinggi jadi kita hari ini menghiasi uh, contohnya masjid ni ada carpet yang tebal kan so kita bila kita menghiasi tempat kita beribadat, kita duduk, kita uh, mengikut aturan ini. Ada kapet, ada kerusi yang empuk, ada katil yang boleh tidur uh, selesa, kan? Ada uh, sumber air mata uh, air dan sebagainya, ada makanan-makanan yang terhidang. Dan inilah adalah gambaran bagi orang yang akan menduduki syurga Allah. Ini kita hanya boleh gambarkan saja, tapi itu bukan yang absolut itu lebih daripada apa yang kita boleh bayangkan kehidupan syurga itu. Kerana apa? Kerana mungkin orang zaman Nabi SAW bila dibaca ayat ini gambaran syurganya uh, berlainan daripada apa yang kita gambarkan. Kan mungkin mereka uh, tak ada sofa macam kita hari ini mungkin. Kan uh, gambaran masing-masing itu berbeza. Jadi itu antara sebab mengapa Al-Quran ini relevan sampai bila-bila. Kan, orang nanti mungkin sekarang kita gambarkan macam tadilah kondominium ke atas bukit kan itu gambaran kita kan ada uh, punya well uh, furbish. tapi mungkin nanti akan datang orang lain menggambarkan lain jadi Allah Subhanahu taala menyimpannya Allah kata tidak ada pernah orang melihat syurga dan juga neraka ini jadi insyaallah kita akan uh, menyambung pengajian kita pada pertemuan yang akan datang kita melihat apakah syarat-syarat. Antara syaratnya Allah ingin kita senantiasa bermuhasabah, berfikir. Afala yang zuruna ilal ibil. Tidakkah kamu perhatikan bagaimana Allah menciptakan unta dan seterusnya. Jadi antara syarat orang yang akan menempati syurga Allah itu adalah orang yang senantiasa memikir-mikirkan akan Al-Quran ini. Ketika membaca itu dia reflect, buat reflection. Jadi mudah-mudahan Allah SWT memberikan kita kemudahan dan juga kekuatan untuk senantiasa membaca dan mengamalkan Al-Quran ini dan apa, berterusan dalam amal-amal yang salih insyaAllah. Kita akan bertemu pada pertemuan yang akan datang. Kita akhiri sehingga di sini dahulu. Wa taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.